Okay, hai, anda bersama dengan Pak Cik Kebun. Okay, so hari ini Pak Cik nak share cara untuk tanam pokok tomato. Okay, pokok tomato. Okay, so pokok tanam tomato memang sangat mudah. Apa yang penting adalah dia punya media tanaman tu. Okay, so media tanaman ni kalau boleh tengok sini. Okay, first kali beli tomato yang warna merah tu, maksudnya lagi ranum lagi bagus lah. Ambil lah sebiji ranum kan, yang lain tu gunalah untuk masak. Lepas tu yang ranum sangat tu ambil biji dia dan terus tabur dalam tapak semayan. Okay, tapak semayan. So dalam ni, dalam tapak semayan, maksudnya tanah dalam tapak semayan ni, make sure tanah hitam campur dengan kokopit. Okay, campur dengan kokopit. Itu je dah. Balancekan semua sekali dan letakkan biji itu dalam ni dan biarkan selama lebih kurang seminggu. Okay, bila dah seminggu, pokok akan naik macam ni. Okay, naik macam ni. So bila dah naik macam ni, bolehlah pindahkan. Kalau nak tunggu besar lagi sikit pun boleh, tak masalah. Okay, bila dah naik-naik macam ni, so bolehlah pindah. So hari ni pakcik nak tunjukkan macam mana nak pindahkan pokok ni dan cara tanam yang paling mudah. Okay, paling mudah. Okay, first kalau kata guna nak guna pasu besar pun boleh. Okay, bagi pakcik suka guna botol dan terpakai. Ini adalah botol pencuci pinggan pencuci pinggan. Potong ke atas je. Pakcik memang sengaja nak dia punya tanah tu dalam. Dia bukannya melebar macam pasu kan. So dia tanah tu dalam. So kita akan kita akan isi tanah sampai ke atas ni. Okey. Dan bahagian bawah tebuk. Okey, tebuk semua ni. Tebuk. Untuk air keluar, sebab tomato ni dia tak boleh air bertakung. So kena tebuk biar air masuk dan terus keluar. Okey. Dan make sure juga media tanaman. Okey, media tanaman. Okey, kita taruh tepi dulu. Okey, media tanaman yang Pak Cik gunakan adalah sini tanah organik Pak Cik Kebun. Okey, so seperti anda boleh tengok dalam ni. Okey, nampak dah macam-macam nak terlanggar. Okey, so kat dalam ni ada pelbagai jenis bahan-bahan buangan dapur bahan-bahan buangan dapur yang organik yang masih boleh digunakan. Okey, so Pak Cik gunakan balik. Okey, so sebenarnya nampak daun-daun semua ni ialah dia. Okey, kulit telur, kulit udang, benda-benda yang senang biodegradable. Okey, boleh diuraikan sendiri. Okey, so Pak Cik akan gunakan tanah organik Pak Cik Kebun ni. So kalau siapa nak resipi dia, boleh tengok video-video Pak Cik yang sebelum ni. Okey, Pak Cik dah terangkan macam mana cara buat tanah ni. Okey, ataupun tengok link kat atas ni. Okey, akan keluar macam mana nak buat tanah organik Pak Cik Kebun pun ada. Okey, so kat sini kita akan gunakan tanah ni. Sebab apa? Sebab tanah ni Pak Cik dah buat dengan resepi Pak Cik sendiri. Dan juga dia tidak pegang air. Itu paling penting. Dia tidak bertakung. Maksudnya bila siram air, air akan turun. Air akan turun. Tapi air dalam tu still ada, sebab dia ada kandungan kokopit. So air yang tersimpan memang ngam-ngam untuk pokok. Okey, so penting resipi ni dan anda kena buat dekat rumah. Okey, kena buat. Sebab apa? Sebab nutrien dalam ni memang sangat bagus untuk pokok-pokok, lagi macam pokok tomato ni. Okey, so sekarang kita akan isi dahulu. Okey, so kita ambil anak pokok tu, isi dahulu tanah ni, tanah Pak Cik Kebun. Okey, risau dia tak berbau tau tanah ni. Dia memang tidak berbau.
Sebab apa pakcik guna bekas yang tinggi macam ni? Sebab nak suruh akar itu menjalar sampai ke bawah. Okey, sebab tomato ni akar dia agak banyak. Okey, akar dia memang banyak dan dia suka merebak. Jadi merebak tu pakcik nak suruh dia turun ke bawah supaya nanti bila kita nak siram dia, okey, kita nak bagi dia air, kita boleh letakkan baja terus dalam air. Macam mana cara dia nanti pakcik tunjukkan sekejap lagi. Okey, so, sekarang nak isi dulu biar sampai dia sampai paras ni. Kita isi bagi penuh dulu. Okey. Okey, dah sampai paras tu. So kita kena ambil dulu pokok. Sebab apa? Sebabnya nanti nak tutup kan lebihan-lebihan tu. Okey, so sekarang dia keluar tak? Kita tak keluar. Okey, kita ambil pokok. Okey, anak pokok ni ambil dengan berhati-hati supaya tidak cedera akar dia. Okey. Okey, cantik. Okey. Kemudian kita isikan tanah perlahan-lahan. Oops. Okey. Okey, cantik. Okey, cantik. Tanah organik pakcik kebun ni dia memang kering. Memang kering sebab apa? Sebab pakcik tak nak dia basah. Bila basah, dia mungkin akan keluar bau-bau yang tak menyenangkan ataupun dia akan keluar apa? Ulat lah. Ulat. So, sebab itulah bila anda paling penting sekali bila anda nak buat tanah organik pakcik kebun ni, make sure semua bahan-bahan yang nak dimasukkan dalam ni adalah yang bersih. Sudah dibersihkan dengan air. Okey. Okey, sudah siap. Okey. Okey, dah siap. Okey. Ini adalah benda paling penting yang kena ingat. Okey. Untuk pokok tomato ni yang baru-baru ni, okey, kita akan gunakan air akar. Okey, air akar. Sebab apa guna air akar? Sebab nak bagi dia akar dia lebih banyak tumbuh. Okey, lebih banyak tumbuh. Sebab apa? Sebabnya waktu permulaan pertumbuhan ni, apa yang penting adalah akar dia. Lagi banyak akar dia keluar, lagi banyaklah. Maksudnya lagi kuatlah pokok tu, lagi besarlah dia. Okey, so pentingnya air akar ni. So nak buat air akar ni, bagi yang tak biasa lagi untuk air akar ni, kejap pakcik tunjukkan apa itu air akar. Okey, bagi yang tak kenal lagi air akar, inilah dia air akar tersebut. Okey, serbuk pengakar ini memang banyak jual kat luar. Okey, cara guna sangat mudah. Dia datangkan dalam serbuk macam ni. Okey, serbuk macam ni. So, serbuk macam ni. Serbuk ni ambil je satu sudu, masuk ke dalam air, kacau dan lihat warna keruh keputih-putihan macam ni. Okey. So inilah dia air akar. So air akar ni memang sangat penting lah. Untuk pokok-pokok yang jenis apa kata? Cepat mati. Cepat mati. Okey. So kita akan siram ke atas ni air akar ni. Okey, air akar ni memang bagus sekali untuk pokok-pokok yang baru nak hidup. Okey, baru anak-anak pokok. Sebab kita kena banyakkan akar dia supaya dia keluar lagi banyak daun, lagi banyak akar, batang dia akan jadi lagi besar. Okey. So dah siap. Okey, keluar. Okey, keluar. Okey. So
Okey, cara untuk jaga pokok ni sangat mudah. Kalau boleh, kalau anak-anak pokok macam ni, kalau boleh jangan siram dari atas. Okey, jangan siram. Elakkan siram dari atas. Eloknya daripada bawah. So isi je air penuh-penuh bawah ni. Okey, dan tutupkan dengan penutup dia supaya menghalang nyamuk daripada datang. Macam tu. Okey. Isikan air sepenuh-penuhnya. Sebab apa? Biar dia serap sendiri. Sebab dalam tanah pakcik kebun ni, dia ada elemen-elemen yang boleh serap air. Contohnya macam kokopit, okay, tanah hitam tu sendiri. Lepas tu, elemen-elemen tersebut jadi macam straw lah untuk pokok ni hidup. Okay, sangat-sangat mudah. So, inilah dia hasilnya. Boleh cuba kat rumah, mudah, murah dan senang. Okay. So siapa minat nak buat tanah pakcik kebun ni, boleh tengok link kat atas ni. Okey, link kat atas ni. Ada keluar link tu. So selamat mencuba. Dan jangan lupa share dan subscribe video pakcik kebun ni ya. Bye.